Indonesia U17 layak World Cup tapi dengan Malaysia kalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jumpa lagi dengan kami di channel ini. Ya, lolosnya timnas Indonesia U17 ke perempat final Piala Asia U17 dan mengukuhkan posisi sebagai pemimpin klasemen akhir grup C serta memperoleh tiket ke Piala Dunia U17 ternyata masih menjadi topik hangat di jagat maya tetangga. Selain media-media pemberitanya yang menurunkan artikel tentang timnas Indonesia U17, netizen dan pengamat-pengamat sepak bola juga membahas tentang pasukan Garuda Muda ini. Namun ada warga net negara tetangga yang malah memflashback ke masa lalu dengan menulis di page nya pada dua postingan. Yang pertama tertulis full point tapi dengan Malaysia kalah. Kemudian di postingan lainnya ia juga menulis Indonesia U17 layak ke World Cup tapi dengan Malaysia kalah. Hal ini akhirnya memunculkan komentar dari warganet mereka sendiri yang menanggapi dua postingan tersebut. Tak perlu iri hati dengan Indonesia, mereka dah layak pun, kita ucap tahniah dan selamat maju jaya timnas Indonesia. Pej sampah, apa benda kau ni, dia orang dah masuk World Cup kau dok sembang sejarah. Move on lah, tahniah untuk Indonesia. Kau ni pun, sekarang 2025 lah, tengok result 2022 buat apa, ucaplah tahniah kat dorang. Orang macam kau orang ni lah yang merosak sejagat. Orang tu dah terang layak, kau lagi sembang. Tu sebab Malaysia jangan nak pilih bulu kalau nak maju. Nak bagi tahu Malaysia kalau tak ada kroni orang dalam. Bukan senang nak dapat semua tu. Tahniah Indonesia layak piala dunia U17. Bermula dari bawah insya Allah terbaik ke depan. Amin. Manulah Woi mengungkit kisah silam jiran tu dah pun layak secara merit. Ni skuad muda Malaysia layak apa? Main guri adalah, patutlah Melayu susah nak maju, sebab rasa puas hati gitu je tak nak upgrade diri, pas tu sembang pasal sejarah. Terima hakikat Indonesia jauh lebih maju dari kita, patut kita ambil contoh macam dorang bukan ungkit sejarah. Bodoh apanya si admin ni, tu tahun bila? Kau nak sembang Malaysia lagi power dari Indonesia lah. Orang dah beranak lima, kau masih lagi nak kenang kenangan manis kau waktu bercinta dulu. Perumpamaan orang dah pergi ke bulan, kau masih lagi termenung merenung bulan. Kesian puak bebal ini, tak habis-habis ungkit sejarah, patutlah harimau Malaya mundur ada orang macam ni. Indonesia sudah layak ke Piala Dunia Remaja U17, pemain Malaysia U17, dok main game dalam telefon bimbit lagi. Indonesia sudah mendunia, Malaysia masih tercari-cari lagi. Malaysia bila nak layak, pembangunan bola sepak plane jangka panjang hilang macam tuji, terimalah hakikat jiran kita layak. Malaysia bangga menang friendly match J, tak malu ke belum dapat jejak perlawanan sebenar, diorang tak kisah menang atau kalah, dah ada nama ranking dunia. Jangan mengingat masa lalu, utamakan masa kehadapan, yang lebih baik dan berjaya. Ingat Malaysia jika begini berterusan, bola sepak Malaysia tak nak akan pernah maju. Dulu Malaysia memang hebat bola sepaknya, Malaysia bisa kalahkan Indonesia. Tapi kenapa sekarang bola sepak Malaysia tidak bisa bersaing masuk ke Piala Asia U17, apalagi mau masuk Piala Dunia U17, belajar serius Malaysia, jangan suka lawa. Tahniah, benda kena akui, dari remaja sampai ke senior mereka sekarang tengah perform dan makin menjadi. Sekarang U17 mereka cipta sejarah ke Piala Dunia. Budak-budak kita nak dibandingkan dengan mereka ni jauh lagi ketinggalan, jiwa patriotik mereka melebihi segalanya. Rasanya tak layak kot kita nak troll Indonesia, walaupun mereka kalah dengan Malaysia, kita tengok di mana mereka sekarang ni, mesti di Indonesia kan. Ni tak ada kerj dah ni biarlah dia orang dah layak masuk. Ada wakil dari Asia Tenggara. Negara kita ni baik pikir bila nak hebat macam tim dia orang. Kenang sejarah tak buat tim kita ke hadapan. Kita cerita pasal sejarah perlawanan, dia orang dah cerita pasal piara dunia. Baguslah ada wakil ASEAN dekat piara dunia. Oh masih tahun 2022 di Malaysia, tertinggal 3 tahun, pantas Indonesia dah masuk World Cup. Kita Malaysia belum, masih 2022 ternyata Tu pasal, orang bergerak maju ke depan, kita mundur ke belakang, pengurusan lemah Ya postingan dari page warganet tetangga ini menunjukkan kualitas berfikir dari warganet sebelah yang masih terbuai dengan kenangan masa lalu Namun yang harus dipahami bahawa asosiasi dan tim sepak bola di tiap negara memiliki cara kerja dan tujuan masing-masing Orang akan membuat pembenahan dan perubahan, belajar dari kekalahan serta bangkit dan dibalik itu pun akan terus mendidik talenta-talenta muda untuk bersaing pada setiap kompetisi. Bukan terlena dengan romantisme masa lalu yang terkesan menunjukkan rasa iri dan cemburu. Oke, okay, namun demikian ada juga pengamat sepak bola negara tetangga yang membedah tentang sepak terjang pasukan Garuda Muda. Tetapi mereka telah beraksi dalam dua perlawanan grouping dan memenangi kedua-dua perlawanan tersebut mm -hmm. dan berjaya layak ke peringkat kalah mati. Mm. Salah satu perlawanan tersebut perlawanan pertama mereka menewaskan gergasi iaitu Korea Selatan. Ya yeah. 1-0. Ya, yeah, kemenangan dan atas Korea itu yang menjadi berita yang paling viral. 4-1. Mm. Dan dua kemenangan ini Lima jaringan, Satu jaringan dibolos, uh, full 6 points melihat mereka melayakkan diri ke kalah mati and disebabkan mereka layak ke peringkat kalah mati Indonesia secara rasmi telah uh, mengesahkan tempat mereka dalam Piala Dunia bawah 17 tahun yang seterusnya. Uh, sebelum ini Indonesia dah pernah main Under 17 World Cup once, tetapi di as a host nation. Sama macam kita lah, sama macam kita. Kali ini mereka akan layak ke Under 17 World Cup on merit, buat kali pertama dalam sejarah. mereka. Hmm. Satu pencapaian yang sangat luar biasa. Kenapa benda ni penting dan berumbankan bola rumahku adalah kerana di fasa yang mana bola sepak Indonesia sering dituduh mengambil jalan singkat. Dalam fasa ya, dan bola itu juga Indonesia yang sering mereka branding bahawa Indonesia sama dengan indo Belanda kerana banyak pemain naturalisasi menaturalisasikan uh, belasan ataupun mungkin puluhan pemain yang datang daripada Eropah untuk mengangkat martabat timnas untuk masuk ke piala dunia senior. Di fasa perkara tersebut, tuduhan-tuduhan tersebut diberikan kepada PSSI Kejayaan ini membuktikan bahawa ada uh, perancangan dan juga perjalanan yang berlaku dalam direction dan angle yang berbeza hmm. Senior team is senior team dengan projek short term mereka hmm. Tetapi at the younger age level, ada satu projek jangka masa lama hmm. yang sedang berlaku Hari itu Indonesia kalahkan Korea 1-0 Malam Indonesia kalahkan pasukan Arab-Yaman 4-1 Sekaligus membawa mereka mara ke suku akhir Piala Asia bawah 17 tahun Bukan tu je Mereka juga telah layak masuk ke Piala Dunia 2025 bawah 17 tahun Maksudnya Dah 2 kali mereka masuk ke Piala Dunia bawah 17 tahun tau Kejutan dan kejayaan ini dibuat oleh pemain tempatan mereka tau tak bukan warisan bukan naturalisasi saya bukan nak sanjung sangat indonesia ni tetapi saya nak jadikan indonesia ni sebagai contoh teladan untuk kita kerana pemain-pemain tempatan indonesia yang sekarang ni bakal mengisi skuad utama kebangsaan amerika Kelab lagi kuat jadinya Pernah tak pasukan kita masuk ke Piala Dunia bawah 17 tahun? Kalau tak pernah, ini saatnya untuk kita benar-benar fokus pada akar umbi. Dalam masa kita membawa lebih ramai pemain warisan dan naturalisasi memperkasakan pasukan kebangsaan, kita juga wajib menggandakan usaha memperkasakan pemain tempatan sejak di bangku sekolah. Apa pun tahniah Indonesia. Okey, di situlah yang membedakan projek sepak bola Indonesia dengan negara tetangga ini. Dan di awal program naturalisasi timnas Indonesia memang banyak yang mengkhawatirkan karena akan mengalihkan perhatian dari pembinaan pemain muda lokal. Namun, PSSI memiliki visi dan misi tersendiri untuk menjaga keberlanjutan dan kejayaan sepak bola Indonesia di masa depan. Pembinaan pemain lokal tetap dan terus diganjut dengan strategi yang komprehensif untuk tetap menjaga keberlanjutan sepak bola Indonesia. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.